tembak you balik tadi. You dah tak nak cakap lah. Oh, you sana tu. You sana. Sejahat. Macam mana you dah masuk tu sejahat? Borat tau, ada borat sekarang. Ah, dia buat borat juga. Oh, double borat. Yup, salah join borat lah. Ada yup tu join borat sana. Okay, at the same time. Domination. Bayu ni. Maruah macam ni. Yuk dia gembi ke setan tu. Tengah shotgun dia. Ni yuk betul ke? Yuk tipu. Betul. Tak ada impact pun. Yuk pun tak makan. Oh ya? Haa. Sebab dia kata. Sebab dia kata nanti kalau MP dia orang ni. Enemy near main street. Hostiles are taking Charlie. Nanti dia orang ban. Kem ban macam mengganggu ah. Tengok you bunuh aku. Kecil ke. Control all points. Keep your guard up. Hostiles are taking Charlie. Ada dua orang tapping them. Ada seorang kat tanah tengah ni. Assist your team at B. Fuck. Oh, dia tu. Be clear. Ni kan. Eh lagi B. Losing B. Borat tu suara dia borat betul. Anon. Ada sniper. Aduh. Eh. Aku pergi ambil. Aku. We've lost Alpha. Depo. Aku jaga B. Ambil. Alah, tak nampak lah. Oh, lama. Oi, mati dia tiga. Ada kat A ke? Ada. Oi, B kat kantor. Oi, B ramai sana. Kena menang. Dekat atas. Dekat sana. Oh, dia tu ni lah. Dekat ni, dekat dia camping lah. Haa, ada macam tu lah tu. Weh, kat rumah ayam korang. Tengok kat A. Haa, rumah ayam. Eh, aku dah tak apa datang. Siap dia sekarang. Nice. Oh, hiup. Enemy care package inbound. Oh, aku jaga C lah. Kita senyap. Hostiles are taking Alpha. Hostiles have Alpha. Eh, borak apa ya? C ada seko, C ada seko. Dua ke C. Dia terang. Taking Bravo. Alamak. Kita tengah. Kita. Yeah. Capturing Alpha. Alamak, yeah, dia Sony Fab lah. Si. Enemy UAV overhead. Alamak si. Ramai. We control two objectives. Ramai tu pun cek. Oi, banteng tu. Oh, hidup. Sira seko tu. Okay. Mati lagi. B. Smallish tak? Enemy sentry gun active. Losing B. Oh, this is gonna be a long fight, man. We've lost Bravo. Target down. Reloading. Kenapa mesti? Siapa gini? Ramai. Ramai kasi. You kat B. Kat tanah B. B bau saya ada teman. Ada sniper.
The enemy holds two objectives. Keep hitting them. Aduh, kena flash bang pula. Isi dengan orang tu. Yes. Capturing Alpha. Okay, C, dia orang heading to C. Ramai. Dia nak pergi B dengan C. B dengan A. Ada C. Babi, dia kena cap lah. I fucked it. Enemy Maga. Tembak kau tembak Maga. Taking B. Gobi. Lari dia. Si, ada seorang. Tak bagus lagi. Si, saya kogi. Enemy controls two objectives. Take them back. Anyway, tak ada orang ambil tadi. Rusak langsung dia macam ni. Aku dengar si je. Jaga pi dengan si je. Yuk kat luar tu, yuk kat pintu gua A. Baru jaga B, maintain jaga B. Si. Aku lagi B. Taking Alpha. Aku lagi B. We are holding two. We have the advantage. Lost Charlie. Get to the position. We're being dropped. We're taking Charlie. We've captured A. I see more. Enemy UAV overhead. We'll see you falling to me. I don't know what. Ui, baik mampus ni. Oh fuck, yup, babi yup. siapa ni? Wanus, Wanus. Yuk ada, yuk. Yuk mati. Alamak. Yuk menang. Banana lagi. Baik aku join team awal. Yuk, ini nak bawa mana siam? Tapi yuk paling bawah tu. Tapi boleh kau langkah borat. Yuk, asal yuk tak tahu kan? Dah, dua ikut mati sini ya? Cibar lah, mamak ni. Taking B! Marizo! Babi, belakang! Dul! Baru tulis. Shit. Enemy UAV overhead! Aku nampak ada lari kat sini. Senyap je, saya tak dengar pun dia lagi. Aku harus tembak.
akan dead silent tu. Wah. Enemy care package inbound. Mari mat bare. We're taking B. Tak sempat ni. Apa aku sel dia orang ni? Alah aku hidup nak dia. Ah, borak kena tembak. Enemy at the cave entrance. Aduh, dah lah. Eh, habis ni. Kenalah, tak dapat. Tak nampak mana dia. Aku kena tembak. Aduh. Lah, aku tunjuk lah. Lost the objective. Looks like better. Hey, kata-kata. Yo. Nah. Dua borat. Borat. Battle of the Borat. Battle of the Borat. It's a man, Borat. I like you. I like you. You suck. Yeah, you wish. Start there. Dekat.